Weekday juga 10 ni. Yang kedua, wa maudhu'uhu zatullahi wa sifatuhu. Hang tare ilmu tauhid, kita mengaji apa ilmu tauhid? Ilmu tauhid kita ngajinya zatullah, zat Allah. Ha, dengar molek hari ni. Zat Allah lepas dua sebab. Ingat tak? Zat Allah lepas dua sebab. Sebab yang pertama, lepas daripada yang menjadi. Yang kedua, lepas daripada tupai yang lain. Ha, nanti saya nak faham. Apa zat Allah? Allah yang punya satu zat yang wajibil wujud. Allah satu zat yang wajib oleh ada. Ada Allah wajib. Ada kita makhluk jahil tak serupa. Ya? Ada Allah wajib. Ada kita makhluk jahil. Namu supo hakikat benda tak supo. Nah, nanti zat Allah satu zat yang wajib boleh ada. Satu zat yang wajib boleh ada. Ada Tuhan kita ni dulu tak ada ke ada? Nah, cuba jawab ramai-ramai. Tuhan ada. Dulu pada ada dia tu tak ada ke ada? Ada. Tak serupa kita. Kita belum pada ada kita ni ada ke tak ada? Tak ada. Dia panggil tak ada apa? Nah, bayarlah ni. Adam yang sabit nama dia. Adam yang dulu belum daripada kita ada, lepas kita tak ada. Dia panggil apa? Adam yang sabit. Dulu kita ada tak? Ada. Tak ada, tak ada. Ada. Ada, ada. Tak ada. Dia panggil hubung dengan Adam yang lahir pula. Dua kali Adam. Adam kita dulu dengan Adam yang sabit. Tak kalau kita ada lah ni, nak berjumpa dengan tak ada. Dia panggil Adam yang lahir. Hubung dengan tak ada. Haa, insyaAllah dah. Haa, mudah-mudahan lepas kita daripada azab Allah, mudah-mudahan kita bertuah dunia akhirat. Nanti calon tadi. Maka zat Allah ni lepas dua sabab. Satu lepas daripada yang menjadi. Haa tu. Zat Allah lepas dua sabab. Sebab yang pertama, lepas daripada yang menjadi. Sebab apa? Allah Qadir. Haa, tu ingat malah kalau kata ni tu. Zat Allah lepas dua sabab. Satu lepas daripada yang menjadi. Kerana ia Qadir. Haa, tu Qadir. Qadir, benda ada, hak tak ada, mula. Nah, ingat ramai-ramai dah. Qadir, benda ada, tak ada, mula. Azali, benda sungguh, hak tak ada, mula. Ha, takut ngatuk, lagi nak keluar pulak ni. Tanya pulak ni. Ha, nak ulangkan lagi. Qadir, benda ada, ada, mula. Ha, cuba kata dia. Qadir, benda ada. Benda ada. Tak dengar. Benda ada. Dia tak dengar. Benda ada, tak ada, mula. Ha, tu. Qadir, benda ada, tak ada, mula. Azali, benda sungguh, tak ada, mula. Nak ulangkan lagi insya-Allah dah. Qadir, benda ada, tak ada, mula. Azali, benda sungguh, tak ada, mula.
Kok ni payah kita mengaji ni mata? Ha, ni ada. An-nasu ada umajahidu. Kaedah dia ada. Manusia, dia setengah dengan barang, hak dia jahil. Dia kata payah. Hang payah ni lah untuk nak menjagakan akidah, akidah, firqah, firqah yang sesat. Ha, dengar molat. Kali lagi nak ulang. Zat Allah lepas dua sahabat. Sahabat pertama lepas daripada yang jadi. Kerana Tuhan Qadim tak suka kita. Kita ni ada kelepas daripada yang menjadi, tak lepas. Siapa yang menjadi kita? Tanya. Siapa buat kita? Allah. Bukecek tak? Haa, kalau kecek kita buat tak? Oh, nampak rupa dah. Pak bentuk molat tak sari burung. Oh, nampak rupa dah? Haa, molat kita sari burung. Molat. Haa, nampak rupa? Haa. Zat Allah, nak ulang wikti sungguh insyaAllah. Zat Allah, lepas dua sahabat. Sebab pertama, lepas daripada yang menjadi kerana Allah Qadim. So, yang kedua lepas daripada tupai yang lain. Tengok kita duduk dosanya. Tani kita pisah. Ani tani dah pisah. Ada ni. Allah. Besok beli pisah dah. Ha beli. Nak tanya. Beli hok masak ke beli hok putih? Beli hok putih. Ha nanti nak tanya. Tak kalau kita beli pisah putih, cahaya apa? Cahaya apa? Hijau. Mana kalau tani kita ada beli jual tepi dah? Kita pun beli setelah lagi. Sudah mengaji tadi kita beli pisah. Tuwe dia kata bila masa ni? Ah, 2-3 hari. Ah, ya sudah dia tuwe pun. Kita pun buat kelip pun siap dah. Letak 2-3 malam. Tengok. Dah kunis mati weh. Haa, tahu. Nah. Kita mari pula labu lupa mari dosanya. Hei, tuwe pisah. Apa? Hei. Hijab di mana eh? Tanya tuwe bisa. Tuwe bisa kata kena. Hijab di mana eh? Ha. Cuba jawab. Tanya. Dah ya gimana? Kelak buka. Oh, aku jual kata jelek tanya gitu pula aku tak. Aku jual je. Tahu apa? Tapi kalau orang jual dia ngaji, hai, arah tidak berpindah satu tempat kepada satu tempat yang lain, malaikat Tuhan berhapus. So, kita ngaji jelek tadi dulu. Maknanya, zat Allah lepas dua sahabat. Sahabat yang pertamanya lepas daripada yang menjadi sebab dia Qadim. Zat Tuhan kita siapa yang jadi? Tak ada siapa yang jadi. Sebab apa? Allah ada sedia. Apa sedia? Tak ada mula. Ada. Apa mana? Manakala yang keduanya lepas daripada tupai yang lain. Zat Tuhan kita ada tupai siapa? Tak ada tupai. Tengok mana ni? Mana ni tupai dia apa? Saka. Masa ni tupai dia apa? Gandeng. Ah, tu dia. Pedah tupai dia apa? Lada. Nah, kelak tupai dia apa? Ia ditupai kepada satu jirin. Tapi Tuhan kita ni, manakala ada dah, ia ditupai benda lain dah. Dah, sebab dia zat dah. Kau nak ulang kali ni? Kau ikuti sungguh insyaAllah. Nah. Ah. Zat Allah lepas dua sahabat. Sahabat pertama lepas daripada yang menjadi kerana dia Qadim. Nah, itu dia. Yang kedua lepas daripada tupai yang lain. Tak ada tupai.
dia zat dah. Mana kalau dia zat dah, tak ada tupai yang lain. Tak suka mani. Mani tupai di saka. Atau hijab tupai di daun kayu. Ha, masing tupai di garis. Atau tapi zat Allah tak ada tupai di sapa. Sebab apa? Zat Allah dia panggil lepas daripada tupai dia lain. Sebab apa? Dia zat dah. Kenapa? Napa ada napa kita napa? Napa kita napa? Napa ada? Tak napa ada oiak pula. Ha, lu tu suka ni nama Tuhan. Ha, Tuhan. Zat Allah lepas dua sebab. Sebab pertama lepas daripada yang menjadi kerana ia kodim. Atau yang kedua lepas daripada tupai yang lain. Sebab apa? Sebab dia zat. Lepas dua sebab. Mari ini sifat Allah. Kudrat. Kudrat irada, ilmu, hayya, sama, basar, kalam. Contoh, ya pada apa? Sifat ma'ani. Kudrat sifat ma'ani, satu sifat yang ada di zat Allah. Nah, dengar malah lagi ni. Sifat ma'ani ni ada tak? Ada. Kalau dia tanya kita, zat Tuhan kita, kita boleh kena. Kalau Tuhan buka hijab, kudrat Allah. Masalah kalau kita masuk syurga, kita kata ke Tuhan, misalnya, Tuhan, aku nak tengok zatmu, boleh tengok. Tuhan, aku nak tengok kudratmu, kudrat Tuhan tu boleh tengok ke tak? Cuba jawab, okay, okay. Aku nak tengok. Kudrat Tuhan, kita boleh tengok ke tak? Ha? Tak boleh. Tuhan? Tuhan boleh? Kudrat Tuhan? Irada Tuhan? Ilmu Tuhan? Hakikat tak boleh? Ya dah? Tak dengar? Tak dengar? Oh, dia tahu. Siapa tahu? Tahu kata dia? Oh, ya tahu kata dia ada. Kita tanya kata kita boleh tengok ke dalam. Itu berita. Orang tanya kita, kudrat zat Allah, kita boleh tengok ke dalam? Boleh. Sifat kudrat tu, hei tu, kudrat tu. Kudrat mana ismi, yang kedua kudrat. Satu kudrat mana ismi, yang kedua kudrat mana masjidah. Maka manakala kudrat Tuhan makna berkuasa, satu sifat yang ada di zat Allah, boleh tengok ke tak? Tuhan kita boleh tengok. Zat dia apa ni sifat kudrat dia? Kudrat, irada, ilmu, hayya, sama, basar, kalam. Boleh tengok ke tak? Tak boleh. Hanya nak tak boleh. Ayo suri main ikut ni. Dengar malam. Zat Allah boleh tengok. Kudrat Allah boleh tengok. Hakikat boleh. Anak orang yang panggil juga. Dia panggil kullu mawjudin yasihu ayyuro. Itu kat idam dia. Kullu mawjudin. Tiap-tiap benda ada. Yasihu ayyuro. So, baru ditengokkan dia. Ini kat idam dia. Kullu mawjudin yasihu ayyuro. Tiap-tiap benda ada, sah bahawa ditengokkan dia. Boleh nampak? Zat Allah boleh tengok. Kudrat Allah boleh tengok. Hakikat benda ada. Ha, okay. Jawab itu. Orang tanya, zat Allah boleh tengok tak? Boleh. Kudrat Allah boleh. Irada Allah boleh. Hakikat benda ada. Ha, okay. Anak tanya kali lagi. Tuhan kita, kita boleh tengok tak? Jawab. Boleh. Kudrat Tuhan. Haa, dengar ngaji, jangan lupa. Masya Allah. Haa, ni buka biasa. Apa-apa? Zat Allah, kita boleh tengok.
Kudrat Allah boleh tengok. Hagana boleh. Kullu maujudin yasihu ayyura. Tiap-tiap benda ada, sah baru ditengokkan dia. Bila? Kalau Tuhan buka hijab. Manakala Tuhan buka hijab, manakala Tuhan buka tirai, kita nampak. Masya Allah. Supaya tabir. Dia tabir perempuan, kita tahu dah siapa ada. Tak tahu. Tapi cuba kita ikut tabir. Fatimah malu. Zainab malu. Mana Allah Ta'ala buka hijab, nascaya kita nampak. Zat Allah, tengok mana kudrat Allah. Tapi bila kaifiyat dengan tidak ada kaifiyat, nampak tak boleh. Cuma kata tengok Tuhan nampak tak boleh. Misalnya, tengok Tuhan nampak tak boleh. Tengok kudrat Tuhan nampak tak boleh. Itu sedak-sedak patamah. Dia patamah sedak dah. Dia patamah sedak dah. Sedap? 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 Suk serati? Suk serati? Sedap? Cuba layak sedap asal mana?